Salam geng, racun kali ni saya super excited lah nak share dengan korang sebab model ni, phone yang saya tengah pegang ni baru je sampai dan ini bukan phone biasa, ini adalah sebuah smartphone rugged daripada Ulefone Armor 28 Ultra Thermal Version biasanya, kalau korang perasan lah smartphone rugged dan smartphone tanah lasak ni diorang just fokus dekat ketahanan je dia punya spec kan, dia punya chip pun semua biasa-biasa tapi tak dengan Ulefone Armor 28 Ultra Thermal Version ni yang mana saya boleh katakan ini adalah sebuah smartphone rugged paling power pernah saya try Korang bayangkan pakai chip yang demi Antutu tu boleh cecah hampir 2 juta. Lepas tu kamera pula pakai sensor 1 inci. Bateri besar dan paling best, charging pun super laju. Yang ni gila kan, lain macam tau kali ni. So, kalau korang nak tengok apa yang menarik, apa yang kurang, berbaloi tak beli dan berapa harga dia agaknya. Jom, kita mulai racun sekarang. Kita akan mulakan video kita dengan sesi unboxing dulu yang mana kotak dia macam korang nampak lah sangat-sangat besar compare dengan kotak smartphone biasa tebal pula tu dekat sini kan brand Ulefone ni korang pernah pakai tak berani? cuba korang komen kan biasanya rugged phone tu korang pakai brand apa ataupun korang memang tak pernah try langsung rugged phone nama dia korang boleh tengok dekat sini Armor 28 Ultra thermal version cukup-cukup panjang dekat bagian bawah ni features highlight dia untuk RAM dia total sampai 32GB tau So apa lagi yang ada? Dekat sini ada dia punya feature sikit. Kalau tengok dekat situ, memang gila kali ni dia bagi Diamond City 9300 plus 5G kan. AMOLED panel. Okey, ada dual screen lain macam dan of course lah kan, dia ada thermal dekat sini. Lepas tu, uf, storage besar, 1TB kot. Bateri besar dan yang paling best, pengecasan cukup-cukup pantas. Dekat sini kau nampak nampaklah nama dia Armor 28 Ultra Thermal Version. So jom kita unboxing sekarang. Once kita buka je dekat sini. Oh, siap ada kata-kata lagi dekat sini eh. Korang pause video ni kalau korang nak baca. 3 2 1. Okey. So apa lagi yang ada dekat dalam ni dalam kotak ni? Kita buka dulu satu-satu. Next dekat dalam kotak seterusnya ni kita ada satu lagi kotak. Ule phone ni tulis. Kita akan tengok apa dia kasi. Yo. Macam-macam ada. Yo. Dia punya user manual satu. Lepas tu thermal dia. Accessories dia Warranty Card Safety prom, Multi Function Charging Instruction Uish macam-macam Dan ini Siap kasih tempered glass kot Mana nak dapat Beli phone Kasih tempered glass dalam kotak Biasa kena beli asing Dan ada yang tak ada langsung tempered glass Next lagi dekat sini Dia punya SIM Tool something Ataupun untuk buka dia punya port Macam ni dia bagi Alright So apa lagi Beratnya So kotak dia dekat sini Uff, sangat-sangat berat, geng. Kalau boleh nampak, ni dekat dia. Kita akan buka sikit tengok macam mana rupa dia sebenarnya ni. Katanya ada dual screen. So, bahagian depan ni macam korang nampak lah. Ada lagi spek dia. IP68, dual screen, Mediatek, bla bla bla. Korang boleh tengok kalau korang nak. Dan ni pakai Android 14 dan katanya boleh pergi sampai Android 15. Okey. Huf. macam mana screen kedua? Saya rasa maybe dekat sini tau. Kita akan check nanti. Dan apa lagi ada dalam kotak ni? Fuh, yang ni memang gila lah. Jarang-jarang nak saya jumpa Faragut yang ada 120 w pengecasan. Kabel dia pun macam tebal tau. Tebal lah, c to c mantap. Macam kabel mahal dekat sini. Bukan cekai-cekai ni. Lepas tu ada juga strap untuk korang gantung je lah kan. Penat juga nak pegang pun ni dalam berat. Dan kita juga dapat adapter pengecasan daripada ulafon sendiri. Yang memang besar dan tebal super fast charger 120W PD kan dia bagi so ini je yang ada dekat dalam kotak rekan Forager ni sebenarnya memang macam ni tau dia fancy sikit design dia lepas tu tebal dan juga berat dan model ni actually belum cukup tebal lagi ada ah, lagi tebal daripada ni tapi kalau kita compare dengan smartphone biasa ketebalan dia double tau 83.6mm dengan berat 450g Untuk pegang sebelah tangan pakai phone ni lama-lama memang tak boleh That's why dia letak strap dalam kotak Bagus Dekat sini design belakang dia nampaklah ada corak-corak sikit dekat situ kan Lepas tu Ni biasanya untuk material ni Dia ada gabungan metal dan juga rubber Ada suka skru dekat situ kan Nampak nice lah Nampak macam karang sikit lah kan Tapi apa yang rare model ni Biasanya kalau korang tengok phone lain dekat luar sana Smartphone biasa Modul cable dah besar yang ni lagi besar. Kita boleh katakan half dia punya body belakang letak modul kamera. Tapi actually bukan modul kamera je dia. Korang nampak kan dekat situ yang sampai kita dual screen. Screen kedua dia orang letak dekat sini. Padanlah besar tau. Untuk screen ni dia pakai AMOLED panel 660 nits tak silap dan ada 60 Hz saja. Actually, dia punya face ni boleh tukar macam-macam tau. Korang boleh tengok sendiri kan kita ada music boleh play lepas tu ada GPS ada calendar dan juga ada kamera dekat sini bila korang swipe down ada bateri kita akan cuba tengok dekat bahagian sisi lain pula apa yang ada dekat sini dia punya frame ni metal kot ada screw kan lepas tu banyak gila button tau dekat bahagian sisi kanan ni yang ni button untuk kamera bila korang tekan sekali dia akan buka kamera nampak tak lepas tu dekat sini macam biasalah power button, ada juga fingerprint scanner. Volume rocker dia, button dia lain macam tau design dia. Dekat bahagian atas pula dekat sini ada apa? Of course ada infrared rasanya, air blaster. Lepas tu yang ni apa eh? Yang ni maybe lubang speaker kot. Ada juga audio jack dia tutup dekat situ. Lepas tu dekat bahagian sisi sini pula kalau boleh nampak ada tempat letak SIM. Tak akan cuba buka. Okay. Oh dia support dual SIM dan juga micro SD card sekaligus tau. Lah. Biasanya model-model phone lain tu dia hybrid. Yang ni sekaligus dia masuk. Next dekat bawah ni lagi dia ada multifunction button. Korang boleh letak lah apa yang korang nak dekat button ni. Dekat bahagian bawah ni connector untuk letak accessories. Nampak tak? Ok dekat bahagian bawah sekali ni. Yang ni ada lubang speaker lagi. Lepas tu part pengecasan dia tutup lah. Pakai cover dan juga ada mic. Korang mesti ingat kalau kamera phone ni ada banyak tau sebab macam banyak lens dekat situ. Tapi actually ada triple camera setup je terbina dengan spek kamera dia yang bagi saya memang gila jugalah main camera 50MP dia pakai sensor Sony imx 989 siap datang dengan sensor 1 inci size dia. Lepas tu ada 64MP yang tu night vision camera dan juga ada ultra wide angle camera 50MP selebihnya dekat sini ada infrared, ada flash dan juga dia punya thermal camera. Beralih ke bahagian depan untuk skrin. First kali untuk rekaan ni jenis modern pakai punch hole display. Dekat situ juga ada 50MP untuk selfie camera. Untuk rekaan skrin kalau tengok dekat bahagian kiri kanan atas bawah tu dia tak berapa nak simetri tapi bezel dia pun agak tebal, which is standard lah untuk sebuah smartphone rugged, kalau tengok quality display ni memang nampak cantik, tak nampak macam pakai LCD lah sebab dia pakai AMOLED panel penuh dengan warna, lepas tu gelap dia pun memang deep black untuk refresh rate pun 120Hz keterangan peak brightness pun tinggi tau yang ni memang okey lah untuk sebuah smartphone rugged boleh cecah 2200 nits tau so kita akan cuba explore lah apa yang ada dekat dalam ni kalau tengok dia punya UI dekat sini kan nampak ke arah stock android tau lepas tu block wire pun tak banyak cuma ada aplikasi yang memang khas untuk dia je dan kita akan cuba masuk dekat setting korang boleh nampak sendiri UI dia memang sangat-sangat clean dekat sini kalau masuk dekat about phone korang boleh nampak dia pakai Dimensity 9300 Plus 8 core 3.4 GHz which is chipset flagship tahun lepas tau Antutu skor dia kalau korang tertanya, korang tengok dekat sini saya dah try running dapat 1.9 juta, hampir 2 juta which is kalau spek macam ni, chip macam ni memang sedap lah untuk korang buat kerja even korang nak gaming pun best tapi kita tak tahu macam mana suhu dia yang mana kalau suhu meningkat biasanya akan kacau performance dan lagi, lagi yang ni phone oleh phone kan dia bukan yang dicipta untuk macam buat kerja berat ke apa mostly untuk ketahanan kita akan cuba tengok nanti macam mana untuk RAM dia sangat-sangat besar juga 16 16 32GB memang tak ada masalah untuk multitasking. Sekarang Android version 14 dan boleh upgrade 15 juga. Storage pun besar 1TB macam-macam kau boleh simpan siap ada SD card. Solution Full HD Plus saja kamera lepas tu model macam biasa kau nampak dekat situ dan kita akan cuba explore kita akan cuba dengar sound dia tau. Kuat tak bunyi speaker? Biasa rugged phone bunyi memang cukup kuat. Bunyi dia cukup-cukup kuat Memang tak ada masalah lah Kalau orang call, kalau korang tak dengar Tak tahulah kan Next lagi apa ada dekat dalam ni Kita akan pergi dekat bahagian bateri Untuk kapasiti bateri yang ditawarkan dekat model ni Lebih kurang dalam 10,695W Support 120W fast charging Dan juga ada wireless charging 50W untuk unlock phone ni korang boleh pakai lah fingerprint macam biasa Tak ada masalah ataupun pakai pattern Untuk custom key ni yang saya bagi tadi dekat sini korang boleh pilih lah korang nak letak apa kan kalau kita long sekarang ni by default dia akan pergi kepada korang panggil kat sini kan alright next lagi kita akan pergi mana lagi custom key dual aspect, dual aspect ok mini screen dekat belakang ni jom kita tengok apa dia boleh buat so dekat sini tak banyak function lah sama macam depan tadi ok lah home page setting oh ada banyak juga ada punya voice face macam-macam ada notification, voice record kan ok lah nice Next saja apa yang ada dekat sini, so rasanya tak ada banyak function dah yang ni je dan kita akan cuba tengok macam mana pula dia punya kamera lah, katanya kamera sampai sensor 1 inci kan so kita akan masuk kat kamera oh, yang ni dia macam pakai google camera, ni tak ada kamera lain ke? ok so yang ni kamera dia, untuk features dia ada macam-macam sebelum tu, saya akan cuba ambil satu produk kan, kita akan cuba ambil gambar so far nampak memang detail tau kita akan cuba tengok sikit. Oh, kalau boleh nampak warna dia, kualiti dia kan, eh? not bad lah dekat sini kan. Eh? Next lagi kita akan cuba tengok untuk rakaman video pula kan, berapa resolution dia boleh rakam. Untuk video kualiti, boleh dapat 8K juga dekat sini, tak ada masalah. Macam-macam fungsi juga ada dekat situ, ada juga night vision, mode oh, malam ni biasa dan yang ni night vision. Night vision ni berguna lah kalau korang ni menjadi macam masuk hutan ke apa kan. Korang perlukan night vision, korang boleh pakai. Beauty mode, wide angle, dalam mode ni. Ada banyak macam-macam lagi fungsi yang korang boleh try. Sekarang kita dah masuk ke dalam aplikasi untuk check thermal. Yang mana ni memang special features yang ada dekat model ni. So korang boleh nampak dekat situ lah bacaan dia. Saya tak biasa lah, saya tak familiar dengan thermal-thermal punya app ni kan. Tapi so far saya nampak dekat sini macam lagi accurate. Lepas tu dia juga ada AI dia tau. So, kalau kita tekan kena nampak dia akan detect mana yang panas kat belakang tu kan? yang ni tak panas kalau phone pun tak panas mana ada banyak fungsi lah untuk korang yang biasa dengan ni korang mungkin akan perlulah fungsi-fungsi ada ni by the way saya terlupa nak inform kat korang satu benda lagi tapi saya tak jumpa cari mana nak on kan dia yang mana kan dia juga ada mode underwater korang boleh pakai kamera masa korang berenang sekarang kita akan cuba main PUBG kita nak tengok macam mana prestasi dia sebab biasanya forage ni tak sedap untuk korang gaming tapi model ni sedap gaming sedap buat kerja dan sangat-sangat tak lasak yang mana dia pakai Dimensity 9300 Plus patutnya memang tak ada masalah untuk korang main game kita dah sampai, kita dah landing. So far gyro saya aktifkan memang tak ada masalah untuk korang guna. Button pun sangat-sangat responsif. Sedap untuk korang main. Sound dia. Sound pun kuat. Tapi kan setelah saya check tadi ada pembetulan lah saya nak bagi tahu korang. Yang mana model ni hanya support single speaker saya dekat bawah. Dekat sini bukan speaker. Tapi speaker dia cukup-cukup kuat tau. Untuk grafik dekat sini kita akan cuba tengok. Kita boleh dapat Ultra HDR Extreme kalau low kan kepada Smooth, Smooth Extreme je. Tak boleh dapat 90 ataupun 120 FPS. Mungkin diorang tak optimise lagi sebab ni model baru kan. Cuma satu benda yang saya try cari tadi tak jumpa, gaming mode tau. Macam tak ada. Saya cari tak jumpa pula kan. Kita akan cuba try layan sikit dalam satu game 5-10 minit macam tu. So far untuk minit awal ni memang PUBG memang tak ada masalah Terasa sangat lancar Cuma tadi saya perasan macam ada problem dekat button Multitouch je Saya tak pasti saya ada salah sentuh ke apa Lepas tu okey je kan Tak salah untuk ketahanan suhu ke apa semua kan Kalau korang nak tengok nanti mungkin saya akan buat dedicated video Kita akan gaming test Kita akan main game-game berat Selebihnya untuk features tambahan Dah pun pakai wifi 7 Ada bluetooth 5.4 USB type C 3.2 Gen 2 Support IP rating IP68 IP69K So tak ada masalah Kalau korang guna bawah hujan kan Dalam air ke Buat berenang Ataupun tembak pakai water jet pun tak ada masalah langsung dan satu lagi support juga military shock standard bermakna kalau jatuh phone ni dekat batu jalan tak apa sepatutnya memang tak ada masalah sebab yang ni memang salah satu kelebihan bila korang beli phone rugged anyway kalau korang tertanya berapa harga dia hmm, harga dia sama premium macam spec tau Tengok dekat official website, harga dia lebih kurang 899 USD bukan ringgit eh. Dan kalau convert lebih kurang dalam RM4,000 Yang mana ini adalah model baru Ada juga model yang lebih murah sikit lah Korang boleh check dekat website dia So, kalau korang suka video ni Jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan juga subscribe Itu sahaja racun kali ni Jumpa lagi di racun-racun seterusnya Dan selamat hari raya